Delegasi Misi Bantuan Kemanusiaan Wake Up for Gaza MAPIM selamat tiba di tanah air lewat malam semalam selepas berada di sana sejak 8 Julai lalu. Berkongsi pengalaman ketika berada di sempadan Gaza, Ketua Pegawai Eksekutif MAPIM Dr. Sani Arabi berkata pihaknya menyaksikan sendiri bagaimana rakyat Palestin berjuang mahu negara mereka dibebaskan dari cengkaman Israel tanpa membawa senjata. Kita melihat yang sendiri, ya, tidak ada seorang pun yang membawa sebarang senjata. Mereka hanyalah melemparkan batu dan melaungkan kata-kata nyah Israel daripada bumi Palestin ini. Ini adalah penentangan yang dibuat secara aman untuk memaklumkan kepada generasi Israel bahawa kamu adalah perampas, kamu berada di bumi yang bukan milik kamu. Pengalaman sama turut dirasai wartawan TV Al-Hijrah yang menyertai delegasi Wake Up for Gaza. Fitri Musa dalam pada itu sempat menceritakan wartawan juga tidak terlepas daripada sasaran kekejaman Israel. Ada kejadian di mana wartawan Yasir Murtaja itu dibunuh walaupun dia sebenarnya memakai pakaian kalis peluru. Kalis peluru yang mana ada tertera Pakatan Pres. Jadi sniper itu menembak ke bahagian yang tidak di-cover oleh vest kalis peluru itu. Itu dah menunjukkan bahawa betapa Israel ni memang sengaja. Dia sengaja untuk menutup kebenaran dan sebagainya. Dan ini juga merupakan sebenarnya kebangkitan anak muda di Great March of Return itu. Itu antara perkongsian delegasi MAPIM ketika sama-sama menyertai Great March of Return di sempadan Gaza dan merupakan sebahagian daripada misi kemanusiaan Rebuild Gaza for Ummah. Selesai misi bantuan, mereka terpaksa menempuh satu lagi kesukaran selepas terperangkap di sempadan Rafah selama 40 jam sehingga menimbulkan kebimbangan dalam kalangan rakyat Malaysia. Solat hajat yang tak henti-henti sampai mereka ni terlalu risaukan delegasi daripada kita yang berada dekat Gaza tu. Jadi alhamdulillah berkat doa daripada seluruh rakyat Malaysia, alhamdulillah akhirnya kami selamat sampai di bumi Malaysia. Kesemua delegasi ini selamat tiba di tanah air sekitar jam 10.45 malam tadi selepas 10 hari berada di Gaza. Mereka yang prihatin boleh menyumbang ke akaun Maybank atas nama Tabung Pembinaan Masjid MAPIM bernombor 56283463 6620 atau layari laman web www.mapim.org. Maklumat lanjut hubungi hotline 1300 888 038.